Belum lagi tangguk lah. Kau belum eh? Ah, terakhir, terakhir. Sakit, sakit. Ha, sakit. Sikit je ni. Tahan sikit boleh tak? Sikit pun sakit. Ni, saya tengah ubat ni. Makcik, tak apa. Saya boleh buat. Saya minta maaf pada awak. Tak sepatutnya awak jadi macam ni kan. Kesian kat awak. Sampai berdarah macam ni. Saya nak ucapkan terima kasih juga pada awak kerana menyelamatkan saya tadi. Tak apa, saya sebenarnya saya tepi saya tadi. Saya minta maaf lambat. Jalan depan tu sesak. Wah, tapi saya dah bagi diskaun kan? Okey kan? Tak apa. Makcik, sekarang ni saya kena hantar banyak lagi pizza. Kalau saya terlambat, nanti bos saya marah. Berapa tadi pizzanya? Betul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya? Kami daripada Jawatan Agama Islam. Kami dapat aduan ada orang berhaluan. Sebenarnya saya tak buat apa-apa pun. Tidur. Ni siap baju. Tidur lagi ni. Sana. Tidur. Siap luka-luka ni. Sampai luka. Tak. Bukan. Tengok tu. Tak. Dengar cik. Sekarang ni, saya terus hantar pizza je tu je. Hai, kalau hantar pizza pun, takkan sampai dalam rumah. Betul. Apa lagi? Maafkan awak. Awak ingat tu eh? Sampai dunia akhirat tu saya takkan maafkan awak. Awak dah malukan saya. Awak dah peranggap saya. Sekarang ni awak buat saja yang macam ni eh? Tak apa. Satu hari nanti saya doakan awak. Awak akan kena padanya. Sebenarnya semua ni salah Maria. Alif tak salah apa-apa pun. Kes Harwat ni akan dibawa ke mahkamah. Selesai je sebutan kes ni, Maria akan bayar semua denda-denda tu. Makcik jangan risau ya. Maria, walau aku pun kan, manalah makcik nak lotak anak kau makcik ni. Nak tak nak, kau berdua kena nikah yo. Walaupun kau kena dondok. Maria, panggillah Wan. Betul ke Wan? Iya, betul. Panggillah Wan. Janganlah makcik-makcik lagi. Wan. Terima kasih. Kenapa ni, Wan? Wan, mana saya nak tak muka saya ni, Wan? Wan, tahu tak? Sekarang ni, tiba-tiba je saya tak bersalah. Tiba-tiba, alah, kena tangkap dia. Makcik tu, Wan, pula tu, Wan. Ya Allah. Mana saya nak tak muka saya ni? Kawan-kawan saya nanti tanya kau kata ke siapa? Makcik tu, Wan. Oh, Alif, Alif. Sio-sio orang bagi kau jadikan tugamu. Dari poti sampai bosa. Ini kau balik ke Wan? Bala-bala apa ni, Wan? Saya... Wan faham tak sekarang ni? Alif tak salah. Tak salah, Wan. Kalau kau tak salah, tapi itu, siapa yang salah? Wan Alif kena perangkap. Wan faham tak perangkap? Alif, dengar Wan nak cakap. Apa yang berlaku ni kan, ada hikmah ya Alif. Jangan merungut ujian Allah. Percayalah, dia nak bagi yang lebih baik untuk kau. Wan yakin, Wan percaya. Kau mampu jadi suami yang baik. Walaupun kau tak bersedia jadi suami lagi. Oh, kira kalau Wan nak cakap macam tu. Kalau perlu kan saya kahwin lah Wan. Wow. Tapi lepas dah habis semua ni, saya cerai dia. Nah, surat sambung belajar. Saya dapat sambung belajar, Wan? Ya. Silap. Dah buka. Iyalah, Wan. Saya dapat sambung belajar dekat kolej ni.
Wan, grafiklah tu, Wan. Eh, saya suka, Wan. Tapi saya kena kahwin. Adam. Mira. Mira nak cari Alif. Puas tau Mira cari dia rata-rata. Telefon tak angkat. Dia dekat dalam tak? Alif sebenarnya dah berhenti kerja. Tak tahu lah dia kerja kat mana. Alif dah berhenti kerja? Habis tu dia kat mana sekarang? Entahlah. Alah, Alif tak ada. Adam kan ada. Hah? Apa? Adam ada? Eh, gulung.